On. Ah. Okay. Hook up. Hook up. Oh, the thumb is hot. The thumb is hot. I'm not going to get him both. Bam, go, go there. Bam, go there. Bam, go, go there. Whoa. How's the fight? Panas jempol ni pak. Lumayan ini. Jangan. Sini. Besar loh, besar. Besar ni pak ya. Busuan, god damn it, that boy is big. Look at him. Oh, this boy is a big boy. Woo! A big boy. Holy crap, this boy is big. This boy is big. Ini berapa kilo ini? Wow. Patutlah jempolnya panas. Come back here. Ah, kau terbalik ni aku suka. How's the fish? Yeah. Big fish, Pak. Besar itu. Ram, kamu bisa angkat? Ini 100 kilo. 100 kilo kah? You tipu lah kau. Maya kali. 100, gak mungkin lah 100. Pasal. You happy lah dengan 100, 100. Happy. Bukan lah bos, ini bukan happy ya. Ini kan Maya orang sari. Look at that. Look at the thumb. Tarik. Strong. Not bad. Tapi disappointing. Umur kena orang dapat 20, 30, 40, 50. Sekarang kurus. Tengok. Sudah kurus ah? Oh, ini yang paling besar punya sini adalah. Ada. Paling besar lagi ada, bos. Ya, kak. Holy shit. Oke, tengok. Oi, tengah awak tonggo. Ah, 1, 2, 3. Kalau 1, 2, 3 ini ikan ah. Oh, holy shit, that's a big fish. I didn't. Dia makan sikit. Kepala Maya besar, aku. Okay, say something first about this fish. This fish. Okay. God damn, it looks like a big fat fish. Look at the size of the head, huh? That's a big fish. That's a big fish. Besar gila ikan ni. Tapi kurus lah kan. I think maybe 50 kilo lah. Ha? 50 kilo ada lah. Oh, kenapa lah 50 kilo ni? 50 kilo lah. Ni tak lebih 50 kilo ni. Lebih tu. Sakit ikan ni.